وعلى آله وصحبه ومن والاه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الأمة اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم آمين. أما بعد, syukur kepada Allah di atas kesempatan ruang waktu kita diberikan peluang untuk terus membaca potongan hadis yang berbagi dalam silsilah yang kedua ini. Dan insyaAllah hari ini kita masuk pada yang ketujuh kan? Yang ketujuh. Dan syukur kepada Allah masa saya di Madinah masa buat umrah baru ni, Allah bagi kesempatan untuk siapkan silsilah yang nombor 4 di depan Kubah Al-Khadra. Dalam tak boleh, bagi marah kan? Keluar pukul 2 pagi pergi, orang semua dengan tidur pergi duduk tutup menghadap Kubah Al-Khadra. Dekat pintu di atas kubah tu yang dikatakan banyak Wahabi tu, salah tu. Itu pintu kan? Itu pintu yang dibuat pada zaman pada selepas kewafatan Nabi. Pada ketika itu Sayyidatuna Aisyah masih ada lagi. Yang kalau tengok orang banyak kata kononnya ada orang nak curi jasad Nabi ke benda lah, duduk terlekat situ tak bisa keluarkan. Dia terus terlekat di Kubah Khadra. Tak, itu sebenarnya pintu. Pintu yang dibuat pada zaman Sayyidatuna Aisyah. Masa tu berlaku kemarau yang sangat teruk sampai hujan tak turun. Jadi orang pakat mengadu pada Sayyidatuna Aisyah, kita buat macam mana ni, hujan tak turun di Madinah kan. Sayyidatuna Aisyah kata, apa kata kita buka pintu, kita buat satu pintu berhadapan betul dengan wajahnya Nabi. Nabi dikebumikan. Lepas tu atas tu kubah. Apa kata kita buat pintu tu setentang dengan wajah Nabi, supaya antara langit dengan wajah Nabi tiada yang menghalang. Moga-moga dengan keberkatan Nabi hujan turun. Akhirnya dia buat buka hujan turun. Buka hujan turun. Benda itu berlaku pada zaman Sayyidatuna Aisyah. Saya dapat tadi masa pergi ke Madinah baru ni, Ustaz Nazrul dia ada beli satu buku Al-Kawakib Al-Nuriyah tu. Satu buku besar lah, cerita pasal tempat-tempat ataupun lokasi sejarah dalam Masjid Nabi ni. Antaranya dia sebut pasal itu. Jadi benda itu berlaku pada zaman Sayyidatuna Aisyah. Orang yang ingin mengambil keberkatan Nabi, dibuka pintu itu dengan sebab itu turunnya. Itu bukan kubur. Saya pergi tengok kecil je. Dalam gambar yang itu dia fokus, ataupun dalam gambar di Facebook dia fokus macam besar. Nampak macam banyak orang. Kecil kan? Kecil sangat orang. Orang itu kan. Jadi saya berhadapan dengan pintu tu dalam pukul 2 pagi. 2 pagi saya tulis siap-siapkan benda ni. Dan sempatlah menulis hadis-hadis yang terakhir tu, berhadapan dengan Raudhah menghadap ke makam Nabi. Sebab kita nak duduk makam Nabi tak bagi. Jadi kita duduk depan Raudhah tu, kita menghadap tu sikit. Sambil nulis menghadap ke makam Nabi. Dan laptop tak boleh bawa kan? Laptop tak boleh bawa pula masuk dalam Masjid Nabi. Buat kertas je, tulis hadis, buat kertas. Lepas tu, ya Allah, apa yang terbaik keluarlah. Jadi dia berotak saja, dah biar Tuhan bagi macam tu. Jadi akhirnya saya dapat selesaikan berhadapan dengan kubah Nabi. Alhamdulillah, syukur semua masa seronok Cuma di saat-saat dekat subuh tu kena marasi lah. So pasal dia nama ada macam 2-3 orang duduk belakang saya buat dono je. Akhirnya dia pacul depan saya. Dia kata, buat apa ni? Tengok ada buat laptop lah, buka laptop dengan rekam menulis itu. Buat apa ni? Saya terjemah hadis. Dia kata, hadis Sahih kan? Sahih, saya Bukhari. Lepas tu dia kata, okey, awak jangan menghadap ni kubur, jangan menghadap kubur, menghadap tempat lain, pergi tempat lain. Saya kata, saya duduk tepi, saya tunjuk satu tempat dekat sikit lah. Boleh saya duduk kat situ? Dia kata, tak boleh, duduk hujung sana tu. Dia tunjuk ke atas. Lepas saya pun jalan, tak nak buat bising kan, pagi kan, kita bergaduh, dia tak siap lah kubur je kan. Lepas tu, saya di jauh sikit, saya duduk dekat lagak, tapi menghadap dia ke tempat lain. Alhamdulillah lah, dah siap. Silsilah yang 4 jari siap di Madinah Munawwarah Ibn Habib Rasulullah. Cuma nombor 3 tak siap. Sebab orang ada kawan nak buat, ada sahabat saya nak buat, tapi dia tak siap-siapkan ni. Saya dah siap nombor 4 lah. Kita urus berkenaan dengan mandi junub. Silsilah yang ketiga berkenaan dengan kitab wudu, hadis-hadis yang membicarakan pasal wudu. Jadi gamaknya saya juga kena buat tu, ataupun ada kawan-kawan yang kena buat ahli urusan. Okey, syukur kepada Tuhan, Allah Ta'ala mudahkan. Kalau dia kata kita dan baca yang ketiga, kita baca yang ketiga. Tak, dan kita lompat yang 4.
Habis nombor 4 kita masuk yang 3 pula. Okey. Baik, hari ini insyaAllah kita akan masuk pada hadis yang ke-7 yang menceritakan tentang Allah ni bila mahu mencabut ilmu, dicabut dengan kematian para ulama. Okey. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Qala al-faqih al-Rabbi. Hadis ke-7, Allah tidak akan mencabut ilmu dengan cara menghilangkan daripada ingatan. Okay. Itu bukan cara penghilangan ilmu di akhir zaman ini. Bisnadil muttasil al-masyayikhina jazahumullahu anna khairul jazaa ila al-imam Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn Mughirah ibn Bardizbah al-Bukhari al-Ju'fi wa minhu ila sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idza lam yubqi 'aliman wa fi riwayah hatta idza lam yabqa 'alimun ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Ini baca sekali lagi. Ruwina an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu ta'ala anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idza lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi 'ilmin fadallu wa adallu. Atau kama qala al-habibul Mustafa sayyidul awwalin wal akhirin Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Baik, terjemahan kepada hadis ini daripada Sayyidina Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, beliau berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah tidak akan menggenggam ilmu dengan cara mencabutnya daripada para hamba. Qabad ni maksud dia saya genggam, maksud dia Allah tidak akan cabut ilmu. Allah tidak bertangan, tapi digunakan istilah genggam. Umpama kalau kita nak ambil tu, kita akan ambil dan kita akan pegang benda tu. Jadi dianggap ilmu tu tidak dicabut dengan Allah ambil dan genggam. Inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an. Ini dia sini gaya bahasa lah, tapi hakikatnya Allah langsung tidak beranggota. Maha suci Allah daripada beranggota seperti makhluk. Sesungguhnya Allah tidak akan menggenggam ilmu dengan cara mencabutnya daripada para hamba. Sebaliknya Allah akan menggenggam ilmu dengan cara dia menggenggam para ulama. Maksudnya diambil nyawa para ulama. Mati orang alim, matilah. Apa yang ada dalam dada dia. Sehinggalah Allah tidak mengekalkan seorang ulama tu. Subhanallah. Satu hari nanti akan berlaku sampai langsung tak ulama. Habis tidak ada langsung orang yang mengetahui tentang hukum hakam ni. Tidak ada seorang ulama, semua bahkan diwafatkan oleh Allah SWT. Maka ketika itu manusia akan mengambil kepala-kepala yang bodoh, ru'usan juhalan. Dalam satu riwayat ru'asa, sebagai riwayat disebut ru'asa'a juhalan, kepala pemimpin yang bodoh. Bodoh dengan maksud tidak mendasari pemerintah mereka berdasarkan syarak. Sebab pemerintah itu kepala umat. Jadi dalam sebagian riwayat disebut ru'usan, kepala-kepala yang bodoh. Maksudnya kepala-kepala manusia yang bodoh. Dijadikan pemimpin, mereka takbir negara tidak berdasarkan syarak. Manusia akan mengambil kepala-kepala yang bodoh. Maka kepala-kepala tersebut ditanya, lalu mereka memberikan fatwa tanpa ilmu, lalu mereka menjadi sesat dan menyesatkan. Dia sesat, dia menyesatkan pula orang yang bertanya. Ini apa yang akan berlaku di akhir zaman. Okey, alhamdulillah Allah bagi masih lagi peluang. Kita masih ada lagi para masyayikh kita di Mesir, para ulama-ulama kita. Jadi ambil peluang dengan keberkatan ilmu mereka, dengan apa yang kita boleh timba sebelum mereka dipanggil pulang. Saya ada seorang guru nama Syekh Muhammad Sultan Al-Hanafi, bukannya makam yang di Kahirah tu.
Saya ada seorang guru, Syekh Muhammad Sultan Al-Hanafi. Dulu satu ketika dahulu, dalam sekitar 2-3 tahun lepas lah, beliau muda lagi, dalam 40-an gitu lah. Jadi beliau akan setiap hari Khamis malam Jumaat atau tak silap, beliau akan baca kitab Muwatta di Masjid Sayyidina Al-Husain antara Maghrib ke Isyak. Jadi tak ramai yang pergi belajar di beliau pun tak ibahkan. Jadi yang antara yang hadir saya, Ustaz Nazrul, lepas tu 2-3 orang, adalah lebih kurang kami dalam 6 orang 7 orang lengkong keliling Syekh Muhammad Sultan. Dia bermazhab Imam Abu Hanifah Muhammad. Dan antara mutakhir lepas tu diambil sebagai salah seorang tenaga di Darul Ifta Al-Musriyah, merupakan salah seorang anak murid kepada Fadilatul Syekh Ali Jubair Asmiyah. Jadi kami bacalah. Bila baca hadis, lepas tu beliau urailah hadis Muwatta, dapatlah beberapa hadis. Kemudian takdir Allah Ta'ala, beliau sibuk dan nak baca dah Muwatta dengan beliau. Satu hari tu, tengah kami baca, dia kata, tengok buku kamu. Sebab saya suka tanya. Sampai saya tanya, Syekh, tak apa ke ni dalam majlis ni, kalau ada benda yang saya tengok Syekh baca tak sambung dengan kitab, saya tanya, kenapa tak sambung ni kitab saya, boleh ke? Saya kata tak apa tanya. Jadi setiap kali Syekh baca tak sama dengan buku saya, kata Syekh, kenapa buku saya tak sebut betul? Tanya ikhtilah riwayat, kadang-kadang betul ada benda yang saya tak faham, saya tanya. Jadi bila habis satu hari tu, kelas dah habis, lepas tu Syekh kata, tengok kitab kamu. Saya pun tunjuk kitab saya. Lepas tu Syekh bagi balik, lepas tu Syekh ambil pen, dia tulis kat belakang. Saya kata, Syekh tulis apa? Dia tulis, lepas tu saya baca, memang tulisan tu Arab kan. Jenuh dia kata nak baca, nak orang faham kan. Orang Arab dia tulis cepat. Jadi setelah saya berusaha membaca, akhirnya saya faham. Maksudnya Syekh Muhammad Sultan tulisnya tu, saya ijazahkan kepada Khairul Nizam bin Husain. Sebab saya tanya, kamu nama apa? Kata Khairul Nizam bin Husain. Saya ijazahkan Khairul Nizam bin Husain semua riwayat saya, semua hadis yang saya riwayatkan dengan sanad bersama sehingga ke Nabi. Dan dengan syarat, dan beliau hendaklah memastikan bacaan hadis itu tepat. Ada hadis itu tulis tu dalam buku saya. Lepas tu Ustaz Razul pun tulis, Bapak tulis belakang. Okay. Cuma yang saya rasa seronok tu, saya rasa kalau tak silap saya dah menuliskan dia, dia ambil bukunya. Kalau tak silap saya syak rawi. Maksudnya rawi syak saya lah tu, saya tak pasti. Daripada Ustaz Razul lah, tentang dia kata dia pula yang buat. Jadi lepas tu saya borak dengan Ustaz Razul, kita ni kena minta dengan Syekh Muhammad Sultan ni, siapa guru beliau dan siapa guru-guru beliau, supaya kita dapat sambung kepada Rasulullah, Nabi Syekh Muhammad Sultan, dan sambung daripada guru beliau sampai ke Nabi. Okey, dan berdasarkan riwayat hadis. Tapi itulah, kelas pun tak dapat dibuat sebab Syekh Muhammad Sultan sibuk. Kemudian beliau pun dah terlibat dengan diftar di kelas pun. Kadang-kadang saya jumpa, saya tanya Syekh, kita tak nak sambung balik tu? Syekh kata, setakat ni saya betul lah. Tapi saya tak terminta-minta siapakah nama guru-guru beliau yang boleh saya sambungkan diri saya dengan ke Rasulullah melalui Syekh Muhammad Sultan. Dan Syekh Muhammad Sultan melalui guru-guru sampai ke Nabi, silsilah sanadnya. Sehinggalah baru-baru ni akhirnya Allah jemput beliau pula ke rahmatullah. Jadi saya pun kata dengan Ustaz Azul, ya Allah, meninggal dah Syekh Muhammad Sultan. Beliau meninggal muda sebab masalah sakit buah pinggang, akhirnya meninggal dunia. Dan saya pula tahu lambat. Sebab kebetulan dia masuk di Facebook, saya tak buka hari tu internet. Gambarnya internet tak ada ke apa, saya lupa lah. Dah 2-3 hari barulah orang cerita Syekh Muhammad Sultan meninggal. Memang saya tak ada terima, betul ke kan? Sebab muda lagi apa semua. Dah kali memang meninggal semua. Baik, nampak tak? Meninggalnya seorang ulama habis kita. Jadi saya sampai sekarang tak tahu melalui Syekh Muhammad Sultan ni siapa. Melainkan saya kena rujuk pula lah orang-orang yang rapat dengan beliau, yang tahu siapakah guru yang pernah mengijazahkan ijazah ammah kepada Syekh Muhammad Sultan, sehingga saya dapat sambung saya ke Syekh Muhammad Sultan, ke guru beliau, sambung ke guru-guru sampai ke Nabi. Matinya seorang ulama tu kerugian besar kepada umat Islam sendiri. Jadi sementara mereka masih ada, masih besar kita masih ada, ambil peluang supaya tidak rugi ya. Intai kami sementara nampak. Besok jangan rindu-rinduan.